5 ml. Duduk mana dia hak itu? Kita start kat taksi 357 ke? Hah? 357 ni kau buka. 357. Buka 39. Okey. 9 je. Betul ni. Taksi mul kulli ila juz'iyati. Ah, ila. Ni bahagian. Ya, ya, ya. 395. Taksi mul kulli ila juz'iyati. Pembahagian kulli kepada juz'i dia. Jadi juz'i dia tu juz'i dia tu. Dia kata ada pun pembahagian kulli kepada juz'i-juz'i dia. Yu'arifunahu, mereka ta'rifkannya bahawasanya dhammu quyudin mutabayyinatin au mutakhalifatin ilal maqsim litahsili aqsamin mutabayyinatin. Maknanya menggabungkan koid-koid yang bertabayun, yang berbeza ataupun mutakhalifah lah maknanya, yang berlainan kepada maksim untuk mendapatkan aksam yang juga berlainan ataupun yang mutakhalifah yang tidak samalah. Bi'adadi tilkal quyud, sebanyak mana adanya koid saat ini. Contohnya kata ahli bahasa membahagikan kalimah. Jadi kata kalimah ni illam tadul ala ma'nan, kalau tidak menunjukkan kepada sesuatu makna dengan sendirinya maka ia dipanggil haraf. Indalan ala ma'nan, kalau ia menunjukkan kepada sesuatu makna dengan kalimah itu sendiri, maka kalau ia ada zaman pula ataupun kalau masa tu satu juzuk daripada maknanya, maka ia dipanggil fa'il. Kalau masa tu tidak satu juzuk daripada maknanya, maka ia isim. Gitu. Jadi, kalimah tu, dia start dengan koidnya yang pertama. Koidnya yang pertama, iaitu tidak menunjukkan kepada apa-apa makna. Itu jadi bahagian pertama. Ia pun buat mari pula koid yang kedua, kalau ada makna, lepas tu kalau masa tu sebahagian pula daripada maknanya jadi fa'il. Koid lain pula kalau ada makna juga tapi masa tu bukan sebahagian daripada makna dia, maka dipanggil isim. Dan gitulah lebih kurangnya apa ni, taksimul kulli ila juz'iyati, maknanya bubuh koid-koid yang bertabayun kepada maksim. Maksim tu kalau tak ingat, maksim tu ialah benda yang kita nak bagi tu lah. Benda yang yaqa'u alaihi taksim macam ni tu. Bubuh koid-koid kepada kalimah macam ni tu untuk mendapatkan bahagian-bahagian ataupun pecahan-pecahan yang lain-lain. Okay. Seterusnya, kalimah haraf fa'il, apa ni, kalimah jadi lagu ni haraf dan fa'il dan isim. Ha, gitulah jadinya pembahagian kalimah sana itu. Lepas tu seperti kata ahli mantik nak membahagikan jisim pula contohnya. Dia pun kata dengan koid dia lah. Jisim ni, jisim adalah maksim. Jisim, koid yang pertama, kalau dia tidak hidup maka dipanggil jamak, benda berjal. Kalau dia hidup, koid kedua. Lepas tu koid ketiganya, kalau dia tidak bergerak sendiri, ia dipanggil tumbuhan. Kalau ia bergerak dengan kehendaknya sendiri, ia dipanggil highway. Jadi jisim ni ada tiga bahagian. Benda pejal, tumbuhan dan highway. Yang gitu. Disyaratkan untuk sahnya pembahagian kulli dan juz'i ini kepada tiga syarat. Yang pertama sekali, dia kena hasil, maknanya dia kena menyeluruh. Maknanya
dia kena merangkumi semua pembahagian yang boleh dibahagikan kuli saat ni tu. Maksudnya kalau ada lagi orang lain tu, kena royak juga. Lepas tu dia kena manik. Manik tu maknanya tidak masuk mana-mana yang bukan bahagian dia. Itulah. Yang kedua syaratnya ialah setiap bahagian itu mestilah lebih khusus secara mutlak daripada maksim. Maknanya haiwan ni mesti lebih rendah lagi darjatnya daripada jisim sana itu, daripada kuli dia tu. Ha, gitulah. Lebih khusus secara mutlak daripada maksim dia. Bukan umum khusus wajihi, tapi umum khusus mutlak. Ha, gitu. Maknanya dia tidak akan jadi sama dengan maksim dia. Dan tidak akan jadi lebih umum daripada maksimnya secara langsung. Dan tidak akan jadi mubayin dengan maksim dia. Maknanya mubayin dengan maksim dia itu maknanya lain dengan maksim dia lah. Sebabnya dia itu di bawah maksim dia, bapa yang nak jadi mubayin pula. Dia kena jadi mubayin, boleh mubayin antara aksam dia saat itu. Bukan mubayin dengan maksim dia itu sendiri. Kita. Wala a'ama min wajhin wa akhas min wajhin, dan tidak umum dari satu sudut khusus dari satu sudut yang lain. Jadi itu syarat dia yang kedua. Syarat yang ketiga, kullu qismin mubayyinan lima adahu min al aqsam. Maknanya setiap bahagian dia kena mubayyin. Mubayyin itu maknanya lain-lainlah dengan bahagian yang lain. Satu bahagian tu kena berbeza dengan pembahagian yang lain. Dia tak boleh bahagian ni dengan bahagian asal lagi tu serupa. Laisa bainahu wa baina ba'dil aqsamil ukhra musawatun. Tidak boleh ada kesamaan. Tidak boleh ada umum khusus mutlak antara bahagian dengan bahagian yang lain. Tidak boleh juga ada umum khusus wajhi. Dia kena setaraf yang sama, tapi kan dia apa dia ni bertabayun lain-lain. Jadi bila cukup syarat-syarat saat ni untuk kita bahagikan kuli kepada juz'i, maka pembahagian itu akan jadi pembahagian yang betul dan tidak boleh dikemukakan mana-mana bantahan terhadap pembahagian tersebut. Seterusnya, anwa'u taqsimil kulli ila juz'iyatihi. Jadi, bahagian-bahagian pembahagian kuli kepada juz'i. Iaitu. Ataupun kita boleh kata jenis-jenis pembahagian kuli kepada juz'i. Bi'tibaratin mukhtalifatin nulahizu anna taqsimal kulli ila juz'iyatihi yatanawwa'u ila anwa'in. Jadi dengan ibarat yang berlainan, kita dapat tahu bahawasanya pembahagian kulli kepada juz'i dia, dia ada beberapa jenis. Jadi dari sudut yang pertama, iaitu kita melihat kepada tabayunnya aksam dia ataupun takhalufah lahu, perbezaannya aksam dia tu dengan dia zat ni tu ada dua bahagian. Takhaluful aqsam zat ni tu. Lahu lil maksim. Ada dua bahagian. Iaitu taksim hakiki dengan taksim iktibari. Lepas tu kalau kita tengok dari sudut lain pula, iaitu dari sudut inhisarul maksim fil aqsam al mazkurati. Maknanya apa dia ni? Menyeluruhnya ataupun terhadnya maksim saat itu kepada terhadnya maksim saat ini kepada bahagian-bahagiannya yang tersebut saat itu, dia terbahagi kepada dua pula. Satunya taksim akli, satu lagi taksim istiqra'i. Nah, dia. Lepas tu, kata lagi, huraiannya seperti berikut. Taksim hakiki, maknanya, al-aqsam fihi mutabayyinatun fil akli. Bahagian, antara bahagian-bahagian saat ni,
Okey. Antara bahagian-bahagian saat ni, dia ada tabayun di dalam kepala kita dan ada tabayun juga dalam kenyataannya. Fil akli dan fil khuri. Waktu itu dengan cara akal kita menentukan kepada setiap bahagian tu, kepada setiap kes pun, satu hakikat yang tertentu. Tubayinu hakikata ma'adahu minal aksam, yang membezakannya dengan hakikat benda lain, hakikat kismun yang lain tu, yang membezakannya dengan hakikat ma'adahu tu. Hu tu kismin tadi tu, minal aksam, daripada kismun yang lain. Dengannya, dengan hakikat itu, dapat dibezakan daripada satu benda, apa ni, dapat dibezakan antara satu benda dengan benda yang lain. Summa la yakunu fil waqi'i kharijuz zihni kismun kharijalah kharijaz zihni kismun wahidun minha yumkinu an tahaqqaqa fihi haqiqatun min haqa'iqil aqsami ukhra al mubayyanati lahu walau bi walau bi i'tibaratin mukhtalifatin. Kemudian dalam kenyataan luar minda kita pun, bahagian yang saat ini itu tidak boleh la yakunu yumkinu, maknanya tidak boleh dimasuk hakikat itu di bawah hakikat bahagian yang lain yang berbeza dengannya, dengan pada ni saat ini kismun saat ini itu. Maknanya dalam kepala kita pun, kita tak boleh nak masuk sesuatu benda tu dengan benda lain. Sebabnya dia mempunyai hakikat yang berbeza. Dalam realiti pun, dia, kita tidak boleh kata benda ni satu bahagia daripada benda selagi. Ataupun sama dengan yang satu lagi, kerana ia mempunyai hakikat yang berbeza. Walau bi'tibaratin mukhtalifatin, walaupun melihat dari sudut yang berlainan. Tak apalah. Bikurannya gitu. Contohnya dia kata, nombor ni dia terbahagi kepada genap dan ganjil. Jadi akal kita memutuskan, apa ni, akal kita memberikan pembahagian ini. Wa yad'u li kulli qismin haqiqatan, dan akal kita memberikan untuk setiap bahagian saat ni, iaitu genap dan ganjil ni, bahawasanya ia mempunyai hakikatnya yang tertentu, yang membezakannya daripada bahagian yang satu lagi. Maknanya, genap tu minda kita bui hakikat dia, gapo dia genap tu. Genap tu maknanya boleh dibahagi kepada sama rata. Ganjil tu maknanya tidak boleh dibahagi kepada sama rata. Jadi hakikat dia tu berbeza dengan yang satu lagi. Dengan hakikat ini, jelaslah perbezaannya dengan qasimnya. Qasimnya tu maknanya satu bahagian dengan bahagian yang lain. Kalau kita ingat, boleh tengok atas ni. Sini. Dia kata, kullu qismin bin nisbati ila qism ilal qismil akhur al musyarik lahu fil maksim yusamma qasim lahu. Ini. Qasim tu satu bahagian kalau kita tengok pada bahagian yang lain. Okey. Walaysa minal mungkin, dan tidak mungkin pun ada pada realiti ini satu nombor yang dia juga genap, dia juga ganjil pada masa yang sama. Walaupun kita tengok dari sudut yang berlainan, tapi kalau pada masa yang sama, ia tidak akan jadi genap dan juga ganjil. Sebab genap lain, ganjil lain. Contohnya lagi, az-zawiyah tu fil handasa. Zawiyah tu zawiyah tu ialah apa dia? Bujulah, buju di dalam apa dia ni?
handasah ataupun dalam ilmu arkitektur, dalam ilmu kejuruteraan, dia terbagi kepada bucu yang tajir, bucu yang qaimah. Qaimah tu yang tegak. Maksud bucu yang munfarijah, maknanya yang apa dia nak kata? Yang terpecah kalau ke mana itu tak pasti juga. Jadi akal kita memutuskan bahawasanya pembahagian bucu saat ini dia terbahagi kepada tiga saat itu. Dan akal kita juga memberikan hakikatnya yang tertentu untuk setiap satu daripada tiga bahagian saat itu, untuk membezakannya dengan dua bahagian yang lain. Okay. Dan dengan hakikat ini nyatalah perbezaan sesuatu bahagian dengan yang lain. Okay. Dan tidak mungkin adanya sesuatu bucu saat itu dalam realiti ini, dia juga tegak, dia juga kita kata runcing, boleh juga runcing. Ataupun dia juga runcing dan dia juga terpecah dan macam-macam lah. Ataupun qaimah dan munfarijah sekali. Walaupun kita cuba menggambarkannya dengan bentuk yang macam-macam. Gini. Kalau tengok sini, ya ada tunjuklah sikit sebanyak. Okey. Macam contohnya gambar ni. Gambarkan gini ke. Ni nak katakan gini contohnya hadah tu maknanya hok tajir tu lah dipanggil gapo anda pun tak pasti panggil gapo. Jadi ni macam contohnya gambar dia ni, kita ambil gambar sahaja ni. Jadi hok tajir gini ni dia panggil zawiyah hadah. Kalau belok gini ni dia panggil munfarijah. Terbuka gini lah. Kalau iman ni orang tegak betul molek. Bucu dia tu boleh kita buat petak gini. Orang ni kena buat bulat gini. Orang ni kena buat bucu gini. Lepas tu dia ada lagi bentuk-bentuk lain. Jadi orang ni boleh tengok situ lah. Cumanya tiga asas ni dia mari daripada sini. Balik pada asal ni, dia kata nombor tiga, contoh yang ketiga, maklum ini dia terbahagi kepada maujud ataupun makdum. Jadi al-aqsam fit taksim al-hakiki tusamma aqsaman mubayyin mutabayyinatan. Pembahagian dalam pembahagian hakiki ataupun taksim hakiki ni dipanggil aqsam mutabayyinah, maknanya bahagian yang saling berbeza antara satu sama lain, kerana memang akal kita pun kata dia terbeza dalam akal kita, dan di realiti kenyataan pun memang dia terbeza. Taksim i'tibari pula, pembahagian saat ni dia beza dalam kepala kita sahaja. Tapi dalam realitinya, dia boleh ada. Tajtami'u fihi haqa'iqul aqsam bi'tibaratin mukhtalifatin. Dengan kita ambil kira sudut yang berlainan, fihi itu maknanya fil kismi saat itu. Dalam bahagian itu, boleh ada beberapa hakikat bahagian-bahagian yang lain. Jadi akal kita yuhadu likulli qismin, akal kita memberikan ataupun menentukan, boleh cakap menentukan untuk setiap satu daripada bahagian-bahagian itu dia mempunyai hakikatnya yang tertentu yang membezakannya dengan hakikat benda lain tu, bahagian lain. Cumanya benda yang sama qad yakunu ahada hazihil aqsam, dia boleh jadi
termasuk di bawah bahagian yang lain juga, melihat dari satu sudut. Boleh jadi dia masuk dalam bahagian hak lain pula, melihat dari sudut yang lain. Okay. Boleh jadi dia masuk dalam bahagian yang ketiga hak lain pula, dengan lihat dari sudut lain yang ketiga. Jadi, gitulah. Sebanyak mana ada bahagian saat itu, maka boleh kita cuba masukkannya. Contohnya dia kata gini. Kulli mengikut ahli mantik dibagi kepada jins, nau, fasol, khosoh dan ar'am. Jadi akal kita menentukan bahawasanya setiap bahagian ini dia mempunyai hakikatnya yang tersendiri yang membezakannya dengan hakikat bahagian yang satu lagi. Maknanya kulli maksim, ni kismun, ni qasim dia, ni pun qasim dia juga. Jadi jins tu lain, nau tu lain, fasol tu lain, khosoh tu lain, arut'am tu lain. Akal kita tahu hakikatnya berbeza-beza. Walakinlah cumanya kita, dalam realitinya kita boleh kata bahawasanya ba'du anna ba'du ma yantabiku alaihi annahu nau'un bi'tibarin yuntabaku alaihi annahu jinsun bi'tibarin akhar. Kita dapat tengok bahawasanya ada sesetengah benda yang kita panggil nau. Melihat dari satu sudut, kita boleh juga panggil dia tu jins dari sudut yang lain. Kadang-kadang kita nampak dia tu dipanggil jins, nau, dia juga fasol, dia juga arut khos, dia juga arut am. Melihat kepada sudut yang macam-macam. Nah, gitulah. Jadi ni hak orang panggil umum khusus wajihi tu lah. Umum khusus wajihi tak ni tu. Jadi haiwan contohnya, dia kuli. Dia juga jins. Melihat pada yang bawah dia, nak bawah dia. Iaitu adanya insan, faros, ghazal, bakoros, soban, kawan itu. Dia tu sendiri adalah nau. Kalau tengok kepada jins atas dia, yang dia tu dipecahkan daripadanya. Contohnya nami. Nami tu atas kepada dia. Yang merangkumi nabat dan haiwan. Jadi bila lagu tu, haiwan dia juga jins dari satu sudut, dia juga nau dari sudut yang lain. Contoh yang kedua ialah mulawan. Dia kata mulawan tu benda yang berwarna. dia kulli. Dia jins dari satu sudut. Melihat kepada nau bawah dia. Maknanya putih ke merah ke hijau ke kuning ke. Dia masuk di bawah benda yang berwarna. Tapi dia juga nau melihat kepada jins di atas yang dia terpecah daripadanya, iaitu mukayyaf. Mukayyaf tu maknanya sesuatu benda yang bersifat. Itulah yang bersifat. Jadi benda yang bersifat ni dia merangkumi benda yang berwarna, benda yang boleh dihidu, benda yang boleh disentuh, benda yang boleh dirasa dan sebagainya. Jadi tu mukayyaf. Tu atas lagi. Jadi dia jadi nauk kepada atas lagi. Dia juga fasol kalau lihat kepada dia juga fasol bin nazar ila kauni. Kalau kita tengok bahawasanya dia membezakan antara nau kasif. Nau kasif tu maknanya nau yang tebal dengan nau yang latif, yang lembut. Contohnya kalau kita kena bawa dia saat ni tu yang putih, yang putih dan tebal ataupun yang putih dan lembut. Jadi dia benda yang tebal dan putih. Jadi putih tu jadi fasol pula. Ataupun benda yang nipis tapi putih. Jadi itu jadi fasol pula. Allazaini yashmiluhuma jinsun. Yang mana kedua-duanya bukan jinsun. Jinsun huwal jismu. Yang mana dia dirangkumi oleh satu jins yang dipanggil jisim. Jadi kita boleh kata dalam mentarifkan benda yang tebal tu, macam kita kata ia adalah jisim yang berwarna, jisim
berwarna. Jadi berwarna tu jadi fasol kepada jisim yang menjadi jins. Kepada apa ni? Kasif sana itulah. begitu juga dia boleh jadi arat kuasa melihat kepada sudut yang keempat. Boleh jadi juga arat am melihat kepada sudut yang kelima. Jadi tengok macam-macam lah adanya kawasan itu. Yang keduanya dia kata arah. Arah itu terbahagi kepada ne arah. Atas, bawah, depan, belakang, kiri, kanan. Okay. Jadi akal kita menentukan untuk setiap bahagian ni dia ada hakikat dia yang tertentu yang membezakan dengan satu lagi, sepatutlah. Cumanya kita berhasil dalam realiti ni sesuatu benda tu dia boleh dipanggil atas melihat kepada dia tu ada benda bawah dia, dan kita boleh panggil depan, kita boleh panggil dia bawah melihat kepada benda atas dia, kita boleh panggil dia belakang, boleh panggil dia kanan, boleh panggil dia kiri. Itulah. Contohnya Kaabah. Dia kata dia duduk atas bumi, bawah langit. Gitulah ayat orang kita. Ataupun dia duduk depan orang yang tengok dia, belakang orang yang membelakanginya. Di sebelah kanan orang yang duduk di sebelah mizat dan menghadap ke arah barat. Dan di sebelah kiri orang yang duduk dekat dua rukun Yamani yang menghadap ke sebelah barat juga. Okay. Okay, ke arah timur. Ke arah timur. Fajitamat hazil aksam. Jadi, kesemua ni bahagian saat ni, kesemuanya boleh masuk di bawah satu benda yang sama, iaitu Kaabah saat ni tu. Jadi, pembahagian-pembahagian ini, iaitu kita panggil taksim iktibari ni, dipanggil aksam mutakhalifat. Bahagian-bahagian yang berbeza. Liftirokiah fil akli. Kerana kita nampak bezanya dalam kepala kita, tapi pada realitinya dia benda yang sama. Jadi maknanya masodak dia tu samalah. Masodak dia sama. Mafhum dia lain. Okay. Taksim akli pula. Kena sambung semula lah. Ni yang lain pula dia kena sekali dengan taksim istiqra. Jadi setakat tu lah dulu untuk hari ni. Wallahualam. Terima kasih, Ustaz. Terima kasih, Ustaz.